Kementerian Pendidikan akan mula melaksanakan dasar sifar penolakan atau Zero Reject Policy secara berperingkat pada tahun hadapan khas untuk anak-anak kurang upaya. Menterinya Dr. Maslim Malik turut menyasarkan pelibatan 75% kanak-kanak kurang upaya di sekolah berkeperluan khas melalui polisi ini. Dasar itu bagi menangani masalah keciciran murid di samping memudahkan proses kemasukan kanak-kanak kurang upaya ke sekolah. Sekolah keperluan khas telah diberi peruntukan RM146 juta ringgit, iaitu antara yang terbesar dalam kementerian. Beliau menjelaskannya ketika merasmikan Majlis Convocation UIAM ke-34. Pada majlis berkenaan, UIAM merupakan universiti pertama di negara ini mengiktiraf pertubuhan sosial dengan memberi anugerah merit Ibnu Khaldun 2018 kepada Persatuan Pengguna Pulau Pinang, KEP.